Seterusnya, Kementerian Dalam Negeri KDN akan memberikan tumpuan dalam menyelesaikan permohonan taraf kewarganegaraan kategori anak angkat dan individu yang lahir sebelum negara mencapai kemerdekaan. Menterinya Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail berkata hal ini kerana kategori anak angkat merupakan jumlah tertinggi daripada keseluruhan 133,436 permohonan kewarganegaraan yang belum diselesaikan. Lulusan ini datang daripada pelbagai kes. Satu, kategori anak angkat. Yang kedua, kategori mereka yang lahir sebelum merdeka. Yang ketiga, ada juga kategori lahir di luar negara daripada ibu rakyat Malaysia. Apapun kategorinya, saya bertekad untuk keutamaan adalah kepada kategori anak angkat yang paling banyak sebenarnya adalah daripada kategori ini. Misalnya tadi yang menerima surat kelulusan itu dari kalangan penerima, boleh saya tanya pelihara anak angkat ni sejak umur berapa? Sejak umur satu hari. Dah berapa tahun memohon? Dah 12 tahun. Dah berapa tahun memohon? Dah 9 tahun. Jadi bayangkan kesan kepada mereka selama ini. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Penerapan Nilai-Nilai Murni dan Iftar KDN Madani di Pejabat Polis Kontijen IPK Negeri 9 pada Khamis. Mengulas lanjut katanya, setakat ini beliau telah menyelesaikan 6,079 dan meletakkan sasaran 10,000 kes diselesaikan sepanjang tahun ini.